Assalamualaikum and hello everyone. Welcome back to my channel. So hari ni kita nak tengok macam mana kita nak buat Google Site. Jom kita mula. So saya akan klik kat sini. Alright. So saya akan tekan dekat sini. Okay, sites. Okay, ini adalah view yang pertama, pandangan pertama apabila kawan-kawan masuk. Okay, bila kita klik dekat sites tadi, okay, ini kosong lah, tak ada lagi. So, sekiranya kawan-kawan pertama kali untuk membina site, kita akan jumpa yang ni dulu. Okay, so apa yang kita kena buat? Okay, kita kena tekan create lah. Okay, kita akan tekan create and then kita akan tekan in new site. Okay, okay. So, saya nak tunjukkan lah. Okay, ini adalah dashboard site. Okay, setelah kita membina beberapa site, semua site yang kita bina tu ataupun site-site yang telah dikongsikan oleh kawan, kita membina bersama kawan. Okay, site ni kita boleh dua. Satu kita buat personal, satu kita share dengan kawan ataupun kawan share dengan kita. So, dua-dua boleh edit. Okay, so sekarang ni contohnya dashboard. Ini dashboard saya. Inilah dashboard site saya. Ada tiga. Okay, ada tiga site dekat sini. Okay, di bahagian atas ini, cikgu boleh nampak sini ada tiga kategori, iaitu owned by anyone. Anyone tu maksudnya sama ada saya yang buka site tu ataupun kawan saya yang buka site tu. Okay, so owned by me, kalau saya klik ni, ada dua saja site yang saya sendiri yang buka dan saya lah ownernya. Okay, kalau saya buat not owned by me, so ini adalah inovasi punya site, so saya share bersama email lain. Okay, so kalau kita share, kita setkan kita share kepada 5 orang kawan ataupun ahli kumpulan kita, kelima-lima orang tu boleh edit lah site ni. Okay, so kalau kita tekan owned by anyone, so semua ada kat sini. Okay, so sekarang, okay, bahagian ini pula, ini adalah list view. So ini adalah grid view. Kalau kita klik dekat sini, view dia akan ubah jadi list view. So kita mesti lagi suka kan grid view kan, sebab kita nampak lah, kita nampak rupa dia sikit kat situ. Okay, okay, ini kita nak sort lah. Sort nak guna last open ataupun kita nak last modified, okay, ataupun by title. So kita depends lah. Okay, dan ini adalah folder. Folder pada drive kita lah, my drive. Okay, alright, so next. Okay, tadi dashboard, kita dah kenal dashboard sikit. Sekarang kita nak membina site baru. Okay, macam mana kita nak bina site baru? Apa titik permulaan dia? Apa langkah dia? So langkah pertama, so ini dashboard saya tadi. Kita besarkan sikit lah. Okay, ini dashboard saya tadi. So langkah pertama untuk kita buka satu site baru adalah kita tekan pada simbol tambah dekat bawah ni. Okay, di penjuru bawah belah kanan. Okay, so bila kita tekan, satu site baru akan buka. Sebelum kita bersama-sama membina site, secara ringkas, saya ingin berkongsi. Okay, sebab malam ini pun merupakan satu perkongsian lah dengan apa yang saya dah buat kepada kawan-kawan. Supaya kawan-kawan pun boleh buat juga Google Site untuk kelas sendiri. Okay, ini contoh site yang telah saya siapkan untuk kelas saya. Okay, untuk pelajar-pelajar di bawah seliaan saya lah. Okay, so inilah site saya. Saya dah tukar header dia, belakang ada background gerak-gerak. Okay, macam mana tukar background gerak-gerak belakang tu? So kita akan tunjuklah kejap lagi. Okay, so di atas ini kita nampak ada beberapa menu eh. Menu ni banyak, dalam menu ada menu lagi. Macam tu kan. So yang ni ada cari saya, ada jadual waktu saya, kalender temu janji dengan saya. Kalau pelajar nak datang jumpa untuk presentation hour. Okay, kenali pesyarah adalah gambar semua pesyarah fizik unit College Matrikulasi Melaka. Okay, bahan PDP saya bagikanlah kepada dua, iaitu semester 2 dan semester 1. Jadi semester 1 ni adalah semester baru lah, sesi 2020 saya buat dua. Okay, so dalam menu ni kat bahan PDP saya bagikan kepada dua sub page. Dalam sub page ni ada lagi sub page. Okay, sem 1 dalam tu ada chapter 1, chapter tu sampailah. Okay, kita ada 11 chapter, so saya buat sampai 7 dulu. Okay, so kat sini, okay, cara pertama sekali, cikgu-cikgu tekan bawah ni, okay, kosong kan? Okay, kalau cikgu first time, dia tak adalah butang bawah tu. Dia macam ni rupa dia. Tekan create, tekan in new site. Okay, so kita boleh tekan kat sini lah. Okay, so inilah site yang kosong, yang belum buat apa-apa lagi. Okay, kat atas ni kita ada untitled site, so kita boleh type lah site kita nak namakan. Contoh untuk malam ni, saya letak nama okay, fizik
physics-edd. Okay, automatically dekat sini dah akan tukar. Okay, so kat sini kita boleh letak lah, ni home, nak letak home boleh. Okay, so dekat atas sini cikgu nampak eh, kalau kita gerakkan cursor kita, dia suruh add logo. Okay, so nak jadi cantik lagi site kita ni, kita add logo kita lah. Contoh saya upload satu logo. Apa-apa logo? Okay, contohlah saya upload yang ni, physics. Okay, so kalau kita gerakkan cursor tadi, kita akan add logo, ataupun kita boleh pergi pada simbol setting dekat sini. Okay, dekat sini kita ada simbol setting. So di bahagian setting kita ada navigation, brand image, viewer tools, okay, dan macam-macam lagi. Alright, so sekarang kita dah masuk logo. Okay, ini ada part yang mungkin adalah sesetengah orang yang tak perasan. Macam mana kita nak tukar? Nampak tak cikgu logo yang kat atas ni? Macam YouTube logo dia ni kan, yang merah ni. Okay, jadi kalau Canva, contoh Canva pun ada dia punya logo. So kita pun nak site kita, kalau boleh tak nak lah logo yang biru ni kan. So kita akan tukar jadi logo kita sendiri. Okay, kalau nak sama dengan ni pun boleh. So saya pun, kat mana kita nak upload? Dekat sini. Okay, pergi ke bawah logo. Lepas tu kita pergi dekat bawah, dekat fav icon. Kita upload satu. Okay, kalau nak logo yang sama pun boleh, tak nak pun boleh. So saya ambil yang sama je lah. Okay, okay, kita tunggu sekejap. Alright, okay, so saya dah buat perubahan dah dekat situ. Okay, logo ni masih tidak bertukar. Macam mana kita nak tengok logo atas ni dah tukar ke belum? Okay, cikgu-cikgu kena klik dulu publish. Okay, kita publish ataupun kita view pun boleh lah, preview dulu. Okay, alright, kalau kita tekan preview, okay, preview ni ada 3 mode view. Ini untuk phone, okay, yang ni untuk tablet, yang ini untuk large screen seperti desktop ataupun laptop. Okay, okay, tak apa, kita buat dulu, kejap lagi baru kita publish betul-betul lah. Okay, so di bahagian setting juga, kita dekat bahagian navigation, kita ada mode kita lah, ada 2 mode. Cikgu boleh pilih, cikgu nak menu kita macam tadi, site saya semua menu duduknya dekat atas. So saya pilih top. Kalau tak suka top, nak letak dekat side pun boleh, tak ada masalah. Okay, kita tekan side macam tu. So kalau kita pilih top, kita tekan top lah. And then the color of the menu, dia punya background, saya nak letak black. Macam tu. So once saya tekan black, belakang akan berubah. Kalau saya tekan white, okay, belakang pun akan berubah lah. Okay, saya tekan black tu. Okay, alright, and then next kita ada announcement banner. Okay, contoh kita nak announcement banner ni, kalau kita onkan dia, show banner. Okay, kat mana dia akan pergi? Dekat atas sekali. Okay, so saya letak banner color, saya nak letak color kuning contohnya kan. So saya pun type lah. Okay, feel free to visit my YouTube channel. Contoh eh. So bila saya letak macam ni, feel free to visit my YouTube channel, saya akan sediakan satu button. Bila pelajar tekan, click here. Click here. Okay, so nampak tak yang merah ni? Ini adalah link kepada YouTube channel saya. So mana YouTube channel saya? So kita cari. YouTube channel saya ni tak ramai pun subscriber, tak ramai peminat pun. Tapi saya just nak tunjuk je dekat cikgu-cikgu eh. So jangan kecam pula. Subscriber saya 91 orang je. Saya tak lepas lagi cabaran. Okay, alright, so saya pastekan kat situ link. Okay, so apa jadi nanti kita tengok. Kita punya announcement banner kita dekat atas sekali akan keluar. Dah siap satu. Okay, feel free to visit my YouTube channel. Macam promote lah kan channel kita kan. Masuk je site kita, mintalah pelajar klik sini. Sebabnya pelajar pun memang akan ke channel kita, sebab kita akan sediakan solution kepada soalan, apa-apa perkongsian kepada pelajar kan. So kita pelajar klik sini, dah akan ke channel lah. Okay, lepas itu contohlah cikgu tengok yang ni rasa macam tak minat kan, tak minat kan corak macam ni kan. Okay, so Google Site ada sediakan beberapa themes. Okay, so kita tengok kat sini, kita klik, kita ada insert pages and themes. So kita tekan kat sini. So sekarang theme saya adalah simple, ataupun nak ni Aristotle, rupa dia macam tu, ataupun nak diplomat, dari ubah macam tu, ataupun suka macam ni, impression. Saya ambil yang ni lah. Okay, saya suka macam ni kan. Okay, so ini adalah home.
Okay, sekiranya kita balik kepada saya punya site tadi kan? Mana site saya tadi? Ini. Okay. Nampak tak? Saya punya perkataan home tu dah hilang. Saya dah buang. Saya nak gantikan dengan satu banner, satu header yang saya reka. Okay, ini ramai cikgu-cikgu dah tahu. Kalau bagi cikgu-cikgu yang tak tahu lagi dekat mana kita boleh edit dengan mudah header-header kita ni, kita boleh pergi kepada Canva. Canva.com. Okay. Kat sini. Canva.com. Okay, di sini. Okay, so saya tak tunjuklah edit kat sini. Okay. Okay, cikgu-cikgu boleh explore. Okay, so sekarang gambar belakang ini kita boleh tukar. Kita boleh change image, kita boleh upload. Okay, upload gambar yang ada dalam kita punya komputer. Tak kira dalam bentuk JPEG, PNG ataupun GIF. So, dalam bentuk GIF iaitu gambar yang bergerak. Macam tadi contohlah saya ambil yang ni. Ni macam glamour sikit kan? Diamond. Okay. Ini dalam bentuk GIF. Cikgu nak gambar yang bergerak. Tak sukalah gambar bergerak, peninglah kepala kan. Campur macam vogue sangat gambar ni kan. Okay, nak gambar biasa-biasa pun ada cikgu, tak ada masalah. Kita boleh klik pada gambar apa cikgu nak eh. Ni gambar ni lah, gambar awan. Contoh eh, ni gambar awan. Okay, ni gambar yang tidak bergerak. Okay, jadi kalau kita nak masuk banner kita sendiri yang kita dah design, kita delete saja yang ini. Okay, lepas tu apa yang kita buat, pergi dekat insert. Saya nak tukar yang ni lah, gambar yang bergerak. Saya nak yang ni. Okay. Alright. Dekat mana nak dapat gambar-gambar ni? Okay, banyak pilihan cikgu. So, saya sharekan. Salah satunya adalah, okay, cikgu boleh ambil link ni. Okay, www.asgif.com. Asgif.com. Okay. Cuba kita tengok dulu. Mana tadi? Saya dah tekan tadi kan. Okay, ni cikgu. Kat sini banyak gambar-gambar dalam format GIF yang bergerak. Contoh kita type apa kita nak, diamond. Contoh so, kalau kita type diamond, kita tengok sikit apa yang keluar. Okay, kejap. Okay, www.acegif.com. Kat sini cikgu boleh download secara percuma. Okay, design-design gambar dalam format GIF. Dia slow sikit tengok. Okay, tak apa. Kejap lagi kalau dia dah ni, kita patah balik lah. Okay, dah. Okay, ni contohnya lah. Ni contohnya. Okay, kita nak. Kalau cikgu tekan ni, okay, banyak lagi pilihan dia akan bagilah. Okay. So, saya bagi link, cikgu-cikgu boleh explore. Okay, untuk jadikan Google site cikgu-cikgu lebih meriah dan lebih cantik. Okay, lambat sikit lah ni internet saya, saya proceed eh. Okay, jadi saya tak nak perkataan home tadi, saya nak banner saya. Apa saya buat cikgu, saya edit dulu dekat Canva. Okay, lepas tu saya masukkan, saya upload, insert. Okay, cikgu jangan tekan dekat sini ya. Jangan change image dekat sini, nanti background belakang tu hilang. Okay, kita insert image. Insert image, upload. Okay. Okay, saya dah siapkan banner saya tadi. Mana banner saya? Ini dia. Okay. So, ini banner saya. Physics is awesome. Okay. So, saya tarik ke sini. So, sekarang saya tarik besarkan dia. Okay. Okay, so saya dah dapat banner saya, belakang tu pula ada bintang-bintang berkelipan kan, contohnya. Ni macam syok sendiri kan. Okay, tak apa cikgu, site kita, kita rasa cantik kita buat. Orang lain rasa tak cantik, tak apa, nanti boleh komen dekat casebook kita. Aku kata pening lah yang makan belakang ni kan. Okay cikgu, kita dah siap tukar kita punya header. Okay, lepas tu kita nak masukkan tulisan bergerak. Selamat datang. Okay, bagi cikgu-cikgu yang minat main coding-coding ni, sebenarnya banyak pilihan. Saya dah jumpa satu site di mana cikgu-cikgu boleh dapatkan lah kod-kod dia. Okay, so ini saya share di sini. Tak nampak eh. Okay, www.quackkit.com/html/codes. Okay, kat sini. Okay, macam ni. Kan macam laju sangat pula. Tak maaf cikgu, saya laju sikit sebab macam banyak benda nak share, tapi ada lebih kurang tak sampai satu jam pun. Okay.
Alright, so dekat sini, okay, kita boleh carilah macam-macam kod ada. Siapa yang berminat bermain dengan coding untuk website, boleh pergi di sini. Dan ataupun siapa yang berminat nak belajar, dia boleh tengoklah. Okay, so sekarang saya nak ambil bahagian ini, scrolling text. Saya pun tekan. Okay. Tak gerak pula. Okay, di bahagian scrolling text ni cikgu, ikutlah taste masing-masing nak macam mana. Okay, dia ada scrolling text yang berwarna. Kalau tak suka warna hijau, macam mana? Okay, kita boleh tukar nanti dekat dia punya kod. Saya akan tunjuk sikit lah. Okay? Ataupun tak suka lah gerak macam tu. Nak gerak macam ni, laju sikit kan. Ini orang pun tak boleh baca ni. Okay? Ataupun nak macam mana? Ni bouncing. Ni apa ni? Ini dia macam mengundur kan? This one is your bouncing text goes here. Okay, cikgu boleh pilih. Okay, caranya mudah cikgu. Cikgu copy saja. Lepas tu, kita akan pastekan dekat kita punya site. Okay, Google site ni best. Sebab dia adalah copy paste. Drag and drop sahaja. Okay. So, saya berminat yang colour ni. Saya nak yang besar dan ada colour. Yang ni kecil sangat cikgu. Saya nak yang besar sikit. Saya akan ambil kat sini. Control A. Okay, Control C. Lepas tu, pergi dekat site kita. Okay. Kat mana kita nak paste cikgu? Okay, cikgu boleh insert and embed. Macam tu. Embed code. Macam tu. Okay. Lepas tu kita pastekan dekat sini. Nampak cikgu? Okay. Di bahagian ini ada coding ni. Sekejap cikgu, saya macam gelap pula rasa. Okay. Alright. So di bahagian ini nampak tak? Ini kita punya text. Kita pun type lah. Selamat datang. Nak tak tadi tulisan kita warna hijau kan? Saya tak nak warna hijau. Saya nak warna kuning. Selamat datang kepada semua. Contoh Okay. So saya scroll ke atas. Okay, kita tengok. Cari bahagian colour cikgu. Lime green ni, tak suka lime green. Nak pink, type pink. Nak yellow, type yellow. Mudah je cikgu. Size ni cikgu pun boleh ubah lah kalau cikgu nak. Okay, saya tak tunjuk lah. Okay, sebab saya nak tunjuk secara ringkas malam ni. Okay, macam mana rupa dia? Okay, inilah rupa dia. Selamat datang. Okay, kepada semua. Contohnya kan? Okay. Selamat datang je dia keluar. Ni dah kenapa pula ni? Kejap ya, Ibu. Selamat datang. Kenapa dia bagi selamat datang je? Selamat datang. Okay, kita try run dulu. Kepada semua. Next. Insert. Saya try, Ibu. Okay, so ini kita boleh kecilkan. Sekejap Okay. Boleh panjangkan. Okay. Selamat datang kepada semua. Contohnya kan ayat saya. Okay. So kenapa saya nak warna kuning? Sebab saya nak juga bahagian ini pun keluar bintang-bintang dia. Tulisan ni saya tak boleh drag kat sini cikgu. Nanti dia jadi tak cantik saya punya banner. Saya akan tambah di bahagian sini. Section background. Okay, section background, kita boleh klik dekat sini. Kita boleh pilih nak color apa. Nak color merah, macam sakit mata kan. Okay, ataupun nak image. Image ni selain daripada upload daripada device ataupun laptop kita sendiri, kita boleh select image. Cikgu boleh select image. Okay, ni galeri yang dia dah bagi. Ataupun cikgu nak search sendiri. Search apa space contohnya kan. Tengok gambar apa yang keluar. Okay, cikgu nak gambar macam ni, boleh. Klik je lah. Okay, kalau tak saya klik, dia akan jadi apa? Dia akan jadi macam ni lah. Selamat datang. Okay. Ataupun tak nak macam ni. Suka juga yang gerak-gerak belakang tu. Semua benda nak bergerak pun boleh cikgu. Tak ada masalah. Kita upload saja GIF tadi. Ini pun GIF juga ni. Okay. Cubalah tengok kat sini. Macam tu. Okay. Saya dah letak lah okay, pada semua. Tapi tulisan tu tak nampak sangat je. Okay, saya sekalikan. Okay. So dah jadilah selamat datang kepada semua. Okay, yang ni saya nak kecilkan sikit. Kecil tak nampak. Okay. Boleh lah. Okay. Lepas tu next saya nak letak apa? Saya nak letak gambar. Okay. Gambar slide yang bergerak secara automatik. Gambar-gambar kita bersama pelajar, gambar-gambar kita buat aktiviti dalam kelas dengan pelajar. Bila pelajar datang dekat site kita, dia sukalah. Okay, sebab gambar dia ada dekat situ. Okay, ataupun kita nak letak
pemenang bagi pertandingan mind map. Kita suruh pelajar buat mind map, kita letaklah mind map yang menang, kita boleh letak bentuk gambar. Okey. So di bahagian insert ni cikgu, kat sini kita ada image carousel. Tekan dekat sini. Okey, kita boleh insert images. Okey, kita masukkan upload. Tekan saja upload. So saya ada 4 gambar ni. Saya boleh select semua serentak. Okey. Tekan shift, tekan je semua and then open. Okey. Make sure bila cikgu-cikgu upload, kawan-kawan upload, tunggu dulu gambar ni keluar. Okey, selagi gambar ni tak keluar, nanti dia tak masuk gambar dia. Okey, dia akan hilang. Ha, ni satu lagi ni. Tersangkut ni. Okey. So di bahagian setting, tengok sini bahagian setting, kita ada show dots. Saya nak show. Okey, ha ni tak nak show. Nak show kita tick caption. Okey, gambar lagi bermakna kalau ada caption kan. So kita tahulah gambar tu masa bila. Okey, kita boleh klik caption and then auto start. Transition speed saya letak medium, saya pun insert. Okey. Okey, walaupun kita dah pilih caption tadi cikgu, tengok dekat sini. Caption kita belum keluar lagi selagi kita tak add caption dia. Okey, klik pada gambar ni. Okey, kalau kita gerakkan cursor kita, add text. Okey, add caption. Okey, contohlah ini apa dia? Inovasi kumpulan pelajar. Okey. 2019 contoh eh. Okey. Okey, yang ni apa? Yang ni perkongsian. Okey. Contoh eh. Okey. So yang ni dua ni saya tak letak caption. So saya update eh. Tekan update. Okey, tengok kat sini kita ada inovasi kumpulan pelajar 2019. Okey, kalau kita nak preview macam mana cikgu, kita boleh tekan preview kat sini. Okey. So gambar kita bergerak secara automatik. Okey. Yang tak ada caption tadi dia tak keluar caption lah. Yang ada caption kita letak ada. So itu bezanya eh. Gambar ada caption dengan yang tak ada caption. Okey, bila kita preview, kita mesti nak preview dalam bentuk student punya view kan. Mereka selalu guna phone. Cuba tengok sikit. So yang ni kena adjust sikit lah. Ni macam terputus sikit kan. So kena adjust sikit. Okay. So ini view dalam bentuk phone. Okay, tak banyak lagi. Alright. Okay. And then kita boleh letak tajuk. Insert. Kita letak text box. Text box kita apa tu? Gallery. Contohnya kan. Gallery. Bold. Okay. So ini gallery. Saya bawa. Sorry. Saya tekan kat sini, saya tak center. Okay. Bawa lah dekat sini. Atas dia, okay, gallery. Okay. Dalam masa yang sama, saya nak juga dekat depan ni ada ruang announcement. Okay. So salah satu kita punya objektif pembelajaran tak ada. Salah satu objektif Google Site ni, kita nak mudah buat announcement. Saya sediakan announcement saya dalam bentuk Google Slide. Okay. So saya nak masukkan dekat sini lah saya punya slide saya. So kita insert dekat sini. Kalau cikgu scroll sampai bawah, kita ada beberapa pilihan YouTube, calendar, map. So this is Google Calendar. Ini under YouTube. So still under Google, Google Map, Google Doc, Google Slide. Okay. So bila kita tekan Google Slide, okay, dia akan automatic buka dekat semua slide yang kita adalah dalam kita punya drive. So ini saya dah buat tadi, pengumuman penting. Saya pun insert dekat sini. Okay. Okay, secara automatik lah. Ini saya dah bina untuk khas untuk pengumuman. Kalau ada apa-apa pengumuman, saya just edit saja dekat saya punya Google Slide. Okay, cikgu. Kalau ni macam besar kan, kecil lah. Penuh dia je kan. So ini pun kita boleh kecilkan sikit. Ni muka student ni dah tak nampak pula. Okay, nampak mata sikit lah. Okay. Alright. Okay, bila kita, yang ni saya dah masukkan Google Slide, pengumuman penting. So dia bergerak secara auto lah. So setting ni, di bahagian setting, okay, cikgu tekan Google Slide ni dekat bahagian setting tu. Cikgu tengok ya, slide saya dah berhenti dah beroperasi. Mula-mula je dia bergerak, lepas tu dia stop. Saya tak nak macam tu, saya nak dia run. Okay, dia run sentiasa. Okay, saya tekan dekat sini. Kena bergerak ni. Habis sikit. Okay, adjust sikit cikgu. Tekan sini, dekat sini. Auto start. Jangan lupa klik auto start dan loop playback. Okay, delay time. Okay, buatlah 2 seconds.
Okay, starting slide from the first slide. So done. Okay, so dia akan ni lah, dia akan play sendiri. Okay. Okay, next seterusnya saya nak masukkan kandungan. Kandungan dalam bentuk ikon. Ikon-ikon macam kita tengok salah satu contoh Google site. Kalau kita selalu buka delima tu, delima, okay, delima tu okay, dalam bentuk ikon kan. Kita pun boleh buat dalam kita punya site kita sendiri. Okay, so saya akan letak dulu saya punya tajuk saya. Okay, saya letak kandungan. Kandungan. Okay, so saya akan letak besar sikit, bold, saya nak letak kat tengah. Okay, ni warna putih tak cantik, nak tukar warna tak ada masalah cikgu, tak suka warna merah. Tak nak warna merah, nak design-design, kita boleh upload ataupun select image yang sedia ada. Okay, so ini gambar yang sedia ada lah. Contoh cikgu nak gambar ini kan, kita klik saja and then select. Automatik dia akan adjust kita punya color belakang tu supaya mudah dibaca. Okay cikgu, okay, so ini gambar dia. Alright, so untuk site saya ni, saya untuk malam ni saya masukkan 3 saja ikon. Okay, di sini ada layout gambar, 1 gambar, 2 gambar, 3, 3, 2, 4. So saya tekan 3. Okay, ini saya delete lah. Okay, macam mana nak delete bawah ni, ada 2 tab, saya nak 1 je. Ini saya tekan tong sampah. Saya tekan tong sampah, saya tekan sini dan tong sampah. Okay. Saya nak dia link kepada bahan, page bahan PDP. Okay, kita baru dekat home, kita nak pergi kepada page kedua bahan PDP. Yang ni saya nak buat contohlah Google Classroom punya icon. Yang ni saya nak apa? Aplikasi digital. Okay. So ini icon-icon kita, kita boleh masukkan, kita boleh search bahan PDP ataupun kita dah simpan dekat dalam komputer kita, kita upload. Ataupun kita nak ambil terus, kita tak nak nak download atau upload, tak nak simpan. Kita pergi saja dekat Google cikgu, kita type saja apa ikon kita nak kan. Contohnya books icon. Ni dah ada kan books icon. Cuba search. Okay, dah keluar ni. Okay, menariknya, menariknya sekejap. Okay, menariknya Google site ni kita boleh copy and paste saja, drag and drop. So dekat sini contohlah kita suka gambar yang mana. Okay, contoh saya nak gambar yang ni kan, bahan PDP contoh, saya pilih yang ini. Okay, saya copy saja cikgu, Ctrl C. Lepas saya copy image sini, lepas tu saya pergi saja dekat sini saya Ctrl V. Okay, gambar kita terus dah ada tanpa kita download terlebih dahulu. Kita ambil saja daripada Google site kita dan kita drop dekat sini. Tak suka nampak hitam ni tak apa. Okay, kejap eh cikgu. Okay, kita tekan 2 kali sampai sini, kita boleh adjust gambar kita naik atas sikit bahan PDP. Okay. Lepas tu Google Classroom, kita nak ikon Google Classroom pun ada. Saya dah simpan dekat dalam komputer saya, saya boleh ambil juga ikon. Pelbagai jenis ikon ada, kita boleh ambil lah. So ini Google Classroom. Okay, automatically dia akan masuk. Adjust lah cikgu, kita adjust sikit size dia supaya dia sama kan dengan kawan sebelah dia. Sekejap eh. Okay. Ataupun aplikasi digital, kita boleh select kat sini. Bolehlah yang ni. Kita ambil je lah mana yang ada kan. Alright. Okay, aplikasi digital. Okay, so sekarang cikgu gambar ini kita tak naklah sekadar gambar. Kita nak bila pelajar klik gambar ni, terus pergi kepada page yang kedua. Tapi sebelum kita linkkan kepada page seterusnya, kita kena buka lagi page satu lagi. Cikgu tengok ya cikgu, kat bahagian menu kita ni kosong. Sebab kita baru ada satu saja. Kita pergi dekat page. Okay. Dekat sini. Ni gerakkan cursor ke bawah ni. Tambah ni. Pluskan kat situ. Saya letak bahan PDP. Okay, done. Okay, saya ada satu lagi tadi. Google Classroom. Saya nak linkkan saja dengan Google Classroom. Saya tak nak masuk page. Saya nak bahan digital. Apa tadi? Digital. Bahan digital. Aplikasi. Aplikasi digital. Okay, kita buka ke satu. Kita tunjuk sekejap je. Video YouTube. Contoh kan. Video YouTube ni saya suka compile kan. Contoh chapter satu, mana-mana perkongsian luar dan dalam negara, video yang menarik yang boleh bagi kefahaman yang lebih kepada pelajar, kita boleh sharekan dalam site ini. Okay. Dan untuk pengaturan cikgu-cikgu, untuk masuk gambar semua tak ada masalah. Boleh drag and drop.
Tapi untuk masukkan video, video mesti melalui link YouTube. Okay? Okay, so kita klik bahan PDP tadi. Okay, kita nampak kita dah ada kita punya ni lah, background. Alright, so bawah bahan PDP ini kita ada page kedua, page ketiga dan page keempat. Kita nak buat sub page pula. Bahan PDP ni saya nak dia terbahagi kepada beberapa chapter. So kita tekan dekat sini cikgu. Kalau cikgu gerakkan cursor ni, akan ada ni lah titik tiga bertindih ataupun kita panggil apa ni, Oreo icon eh. Ada yang panggil Oreo icon. Okay, so kita nampak kat sini add sub page. Saya pun sate pun boleh. Ah, sate. Ah, sate. Sate pun boleh. Popcorn ke apa-apalah kan. Okay, situ ego. Okay, chapter satu. Ah, saya letaklah dua chapter. Okay, saya laju-laju sikit ni. Supaya kawan saya ada peluang untuk bercakap. Okay. Alright. Eh, okay. Cikgu tengok sini. Ni ada satu masalah lah. Eh, saya tak nak chapter dua ni bawah sub page chapter satu. Ah, jangan risau ego. Okay, tadi kita silap, kita pergi tekan kat sini. Kita boleh drag saja. Drag ini bawa ni atas. Ah, nampak tak? Dia dah hilang. Dia dah tak jadi dah. Bawah subtopic chapter 1. Chapter 1 ni kita bawa ni atas balik. Okay, kita rearrange. Tolak-tolak je cikgu, kita boleh rearrange. Tak ada masalah. Okay, so chapter 1 kat sini. Kita boleh masukkan kandungan. Kita dah masuk insert page. Kita masukkan link icon. Mana home tadi? Okay. Icon kita dah buat. Kita nak bila pelajar klik terus pergi pada page 2. Kita buat beberapa pilihan lah. Pelajar boleh tekan ke atas pun tak ada masalah. Pelajar ni kan suka macam cikgu, saya tak nampak lah ada dekat atas. Dia punya tak nampak tu kita sediakan dekat bawah. Bahan PDP. Takkan tak boleh nampak besar-besar macam ni bahan PDP kan? Okay, so kita tekan dekat sini. Tekan gambar tu cikgu. Apa yang akan keluar? Sekejap cikgu. Okay. So kita boleh crop, kita boleh uncrop, kita ada nak buang, delete gambar ni, delete semua ni ataupun kita insert page. Automatic cikgu, page yang kita buat tadi terus masuk. Jangan letak chapter 1 sebab kita nak directkan pelajar kita kepada bahan PDP. Klik bahan PDP, jangan lupa pula untuk kita klik apply. Okay, Google Classroom. Cikgu, saya tak pandai lah nak masuk Google Classroom sebab tu homework saya tak buat. Oh, tak ada masalah ya pelajar-pelajar. Cikgu dah siapkan awak punya link kat sini. Okay, so kita type lah Google. Ni, Google. Eh, salah, sorry. Classroom.google.com kan. Ni, kita dah siapkan link, kita copy, kita masukkan dalam site kita. Tak ada masalah, tak jumpa ikon ke apa ke, kita masukkan sekali dekat sini. Okay. Dan aplikasi digital, saya nak dia pergi dekat page ni. Di mana dekat dalam page aplikasi digital ni, saya akan letakkan Padlet, Blank Space, Get Puzzle, Quizzes, Kahoot. Saya nak pelajar saya explore semua tu. Okay, sebelum saya bagi tugasan. So, dia tahulah. Okay, so kita insert link. Okay, mana kita punya aplikasi digital? Scroll ke bawah. Okay, gerakkan kita punya ni. Scroll ke bawah. Mesti ada, dia takkan hilang. Kalau hilang tu, bukan dekat Google site lah tu cikgu buat tu. Kat tempat lain lah tu nama kan. Okay, so kita apply kat sini. Okay. Alright, so dah siap semua ni. Kalau kita preview, mesti boleh tekan. Alright. Okay. Okay, saya rasa saya nak cakap sikit lagi. Satu lagi saya nak buat kalender. Okay. Saya nak buat satu lagi bahagian, iaitu bahagian kalender eh. Di mana pelajar, bila pelajar nak buat temu janji, macam pelajar-pelajar kolej matrikulasi, bila mereka nak buat temu janji face to face eh. Tapi sekarang disebabkan PKPP ni, kita boleh buat online lah atau one to one. Dia still lagi nak one to one, kita boleh bookkan dia punya waktu berdasarkan kalender kita. Okay, so cikgu-cikgu boleh explore Google Calendar dan menarik, sangat menarik, dan kita boleh insertkan dalam kita punya Google site. Di mana pelajar boleh tengok waktu kita busy dengan waktu dia tak busy. Jadi kalender saya pada malam ini, saya dah setkan. Kalau saya ada bengkel, saya ada kursus, saya ada apa-apa yang tidak berkaitan dengan pelajar, saya setkan dia sebagai busy. Tapi kalau pelajar book, contoh nama Fatimah, Aisyah dia book, saya akan letak kat situ nama dia. So kawan-kawan dia boleh nampak lah. Oh, rajin lah Fatimah ni datang kan, nama dia je kat situ. Okay, itu memberi semangat sebenarnya kepada pelajar. Dan juga bila kita buat macam tu, nama dia ada dalam tu, dia lagi bertanggungjawab. Dia dah janji dengan kita, dia mesti datang. Okay, secara dia cikgu, saya nak ini sebagai kalender. Tak payah buat lagi sekali insert, cikgu copy saja cikgu. Okay, kandungan ni cikgu copy saja duplicate section. Dah dua ni, cikgu tukar dulu kepada kalender. Okay. Contoh kalender, cikgu letaklah kat bawah.
Okay, so bila kita letak kalender, kita insert dekat sini, scroll sampai bawah, akan jumpa kalender. Akan keluarlah semua kalender yang telah kita bina. Okay, so saya dah sediakan khas satu kalender di mana kalender temu janji pelajar. Saya pun klik insert dekat sini. Okay. Okay, kita besarkan sikit sebab kita nak bagi pelajar tengok kan. Okay. Ataupun lepas tu kita cakap lah, kalau awak tengok kalender saya, saya free, awak WhatsApp saya. Saya pun nak masukkan lah ikon WhatsApp supaya dia klik saja, dia terus sampai kepada link WhatsApp saya. Upload, sekejap go. Upload, ni WhatsApp. Okay, saya nak dia klik je nanti sini, dia terus pergi dekat saya punya nombor. Dia terus boleh book lah kalau dia tengok saya free. Okay, macam ni. Sini cikgu boleh letak lah apa-apa. Okay. Tak sebut pun boleh. Satu lagi. Okay. Sila refer jadual untuk temu janji. Contohnya kan. Sila refer. Sila rujuk kalender di bawah untuk urusan temu janji. Dan klik icon di sebelah. Dan klik icon di sebelah. Okay. Alright. Okay. Sebahagian sini nampak blank. Cikgu jangan lupa tekan kat sini, tekan setting cikgu. Setting, show title, show date, kita nak apa lagi? Mode kita ni kita tak nak dalam mode agenda, saya suka dalam mode month supaya pelajar saya nampak. Done. Okay. So ini kalender saya cikgu. Okay, cikgu boleh tengok ini adalah aktiviti yang pelajar tidak akan nampak. Saya dah setkan dekat Google Calendar, pelajar akan nampak ini busy. Gamifikasi, KPM, laksi ni semua busy. Tetapi bagi sebab ini email saya memang nampak lah. Kalau email pelajar dia tak akan nampak. Okay, macam mana saya nak tunjuk. Okay, sekejap cikgu, saya publish dulu. Okay, saya copy link. Saya buka dekat incognito. Okay, cikgu boleh tengok lah. Okay, dalam dari pandangan pelajar. Okay, ini set yang kita dah buat tadi. Okay. Okay, nampak cikgu? Sini semua busy. Pelajar tak nampak pun program saya. Tapi dia, saya busy lah waktu ni. Dia tak boleh book. Tetapi untuk sini saya bagi dia tengok. Nampak? Student consultation nama dia Aina. S1-2P2 daripada praktikum S1-2P2. Dia mesti datang. Dia dah janji ni. 12.30 sampai pukul 1. Okay. So ini memberi motivasi kepada pelajar bila nampak nama dia naik tu. Okay, dia akan berlumba-lumba lah kan. Asyik Aina je pergi kan. Nanti Abu pun nak pergi juga. So dia akan nak nama dia naik kat situ. So bagi saya ini menarik dan saya ingin berkongsi lah dengan kawan-kawan untuk sharekan Google Calendar . So ini gambar ni. Klik link. Link apa nak masukkan kat sini cikgu? Kita masukkan link WhatsApp kita lah. Bila klik pada link sini gambar ni, dia akan terus kepada WhatsApp kita. Okay. Okay, ni sudah cikgu. Okay, kita nak masuk bahan sikit je. Ini saya tunjuk sikit, laju-laju sebabnya masa pun tak ada. Okay, chapter 1. Okay, saya tak suka lah gambar gerak-gerak ni. Cukuplah ada gerak-gerak dekat home tadi kan. Saya nak delete cikgu, saya delete. Kenapa saya nak delete? Sebab kalau cikgu-cikgu nak buat sendiri header dia, cikgu boleh buat. Macam saya dah sediakan satu. Chapter 1, apa tajuk dia? Pelajar buka, saya masukkan terus physical quantities and measurements. Okay, so dekat sini saya masukkan chapter 1. Jadi nampak organize lah bahan-bahan tu. Okay, tunggu sekejap. Okay, nampak situ. Okay. So kita nak masukkan apa dekat sini? Saya nak masukkan nota. Nota kuliah contohnya. Okay, saya insert. Okay, saya letak textbox satu dulu. Nota kuliah. Okay, saya boldkan dulu. Okay, saya suka letak kat tengah. Saya letak kat tengah. Okay. So, nota kuliah, saya semua saya dah simpan dalam drive. Okay, so tak adalah penuh kita punya laptop kan. Okay, kita insert, kita tekan drive. Sekejap cikgu. Okay, contohlah ini saya dah kumpulkan dalam satu bahagian. Contoh saya nak chapter 1 punya nota, saya pun insert lah dekat sini. Okay, kita adjust. Tak nak besar sangat, nak kecil sikit pun boleh, tak ada masalah. Okay. Okay, contoh nota kuliah, lepas tu saya nak masuk, ini saya nak letaklah warna merah. Bolehlah warna merah kan? Okay, lepas tu saya nak ni copy, saya nak letak dia nota tuturan. Okay, contoh cikgu saya pun dragkan dia ke bawah.
Okay, sama juga ego, masukkan saja daripada insert pergi kepada drive. Okay, cari kita punya file yang kita dah simpan. Okay, kita masukkan saja. Okay, kita masukkan nota. Okay, contoh eh, contoh ego. Kita masukkan. Okay, kenapa saya nak masuk buat banyak ni? Saya nak tunjuk satu benda. Okay, satu perkara yang cikgu perlu tahu. Okay, contoh last sekali saya suka masuk kalau ikut chapter, contohlah saya ada buat apa-apa quiz kan ataupun soalan tambahan. Okay, saya nak masuk Padlet. Padlet bawah ni. Padlet ni contest. Okay. Right. So, kita pergi. Macam mana kita nak masuk Padlet kita dalam ni cikgu? Kita buka dekat Padlet. Okay. Lepas tu kita pilih lah. Ini Padlet yang saya dah buat. Hasil kerja pelajar, penyelesaian soalan. Okay, saya pergi dekat sini. Saya buka. Padlet telah menyediakan satu bahagian di mana kita boleh share melalui embedded code. Embed in your blog. Copy saja cikgu. Copy. Lepas tu pergi dekat site kita. Kita pastekan saja. Ha, saya tak tekan pun insert embed. Tadi saya ajar kan? Kita tekan insert embed. Kali ni cikgu, saya tekan saja Ctrl V. Eh, tak keluar pula dia. Ha, ni main-main ni. Copy bit. Okay. Ctrl V cikgu. Ctrl V. Eh, so dia akan automatic keluar. Kita pun tekan next. So inilah rupanya kita pun letak. Okay. Okay. Okay cikgu, so kat sini. Okay. Ini macam ini saya masukkan semua kan. Chapter 1, chapter 2. Kalau boleh kita ikut soalan lah. Soalan macam ni pembentangan pelajar kan. Ikut chapter masukkan kat sini. Bestnya Padlet ni sebab kita boleh masuk video kat sini. Pelajar pun boleh komen kan. Dia tak berat lah kat sini. Okay. So sekarang cikgu, kalau kita masukkan banyak nota kuliah, nota tuturan, soalan tutorial, Padlet me contest, contoh mind map pelajar terbaik, banyak sampai ke bawah, penat cikgu pelajar nak scroll. Kadang-kadang dia malas nak scroll sampai bawah. Okay. So apa yang kita boleh buat, kita boleh pilih ini cikgu. Dekat sini table of content. Jadi kita tekan ini saja semua tajuk-tajuk kita tadi. Ha, tapi make sure yang ni kena tukar kepada heading lah. Kasi besar sikit. Bold. Ini syarat dia kena ini kena tukar tu cikgu. Normal text ni tukar kepada heading. Saya boldkan dia. Ini pun sama. Saya lupa tadi nak bold. Sorry, heading. Lepas tu saya bold. Okay. Saya pun masukkan dekat sini. Saya pun tekan. Automatic cikgu. Atas ni dia terus jadi macam ni. Ha, tak adalah pelajar tu dia tak nak scroll sampai bawah kan. Dibuatnya ni ada 10 item. Bawah sekali dia nak check keputusan kontes ke. Dia nak tengok mind map dia terpilih ke tak kan. Tak adalah dia kena scroll ke bawah. Dia just tekan saja mana yang dia nak pergi. Kalau nampak kosong, tak suka kosong, cikgu letaklah apa-apa. Cikgu nak letak eh. Ha, macam tadilah yang kita buat. Okay. Okay, last sekali cikgu. Ini betul-betul last. Sebabnya saya rasa masa saya pun dah lebih. Okay, saya nak tunjuk sikit aplikasi digital ni cikgu boleh masuklah gambar-gambar ni macam saya buat. Mana eh? Okay, ini yang dah siap eh. Saya tunjuk aplikasi digital. Ni cikgu eh. Aplikasi digital, saya kumpulkan semua. Jangan kata tak tahu. Cakap pelajar yang kata tak tahu eh. So, dia boleh nampak lah kat sini. Okay cikgu, last sekali adalah bahagian video. Okay, video YouTube di mana kita boleh combinekan semua video mengikut chapter. Contoh eh cikgu, saya nak rujukan dan soalan, aktiviti. Okay, rujukan dan soalan. Saya letak bawah rujukan dan soalan supaya nampak saya ada sumber YouTube. Bila saya tekan sumber YouTube ni, dia pergi kepada video chapter 1. Kita boleh buat video kita sendiri, tapi kalau kita jumpa, pelajar kan tak ada masa untuk cari video. Kadang-kadang kata tak ada masa, cikgu nak Google, tak tahu video mana yang bagus. Okay, kita masukkanlah video-video yang berkenaan dengan chapter 1. Okay. Kalau saya tekan dekat sini tadi, rujukan saya, video, sumber YouTube saya, chapter 2. Okay, terus saja dia keluar chapter 2. Kita boleh bagi pelajar-pelajar kita tengok lah. So, kita dah sortkan siap-siap. Pelajar kita pun mudah. Dia tak rasa susah. Kita membantu pelajar kita melalui Google Site ini. InsyaAllah, cikgu, semoga perkongsian yang sikit ini boleh memberi manfaat dan boleh dikembangkan. Cikgu-cikgu boleh explore, boleh buat style sendiri dan cara sendiri. Sekian, terima kasih dari saya.